Terengganu Tubuh, pasukan khas pantau projek ICRL. Kerajaan Negeri menubuhkan pasukan pemantau di peringkat Setiausaha Kerajaan Negeri bagi memastikan projek laluan rel Pantai Timur ICRL di Terengganu mendapat manfaat secara menyeluruh. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur, Kemudahan Awam, Utiliti dan Teknologi Hijau Negeri Dr. Mamat Putih berkata, beliau akan memastikan rakyat di negeri ini akan mendapat peluang pekerjaan daripada serendah-rendah jawatan, iaitu sebagai buruh sehingga ke peringkat profesional. Apabila MOU ini dibentuk baru-baru ini, kita telah mewujudkan satu pasukan koordinator ataupun pemantau berkaitan dengan projek-projek di negeri Terengganu kita ini. Kemudian, kita telah pergi berjumpa dengan MRL berbincang apakah peluang-peluang yang kita dapat di sana. Dan kita juga telah berbincang antara tiga negeri, iaitu Pahang, Terengganu, Kelantan, untuk menjadikan kita ini satu pasukan yang kuat. Beliau berkata demikian semasa menjawab soalan daripada Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bandar, Ahmad Shah Mohamed, pada mesyuarat kedua penggal ketiga Dewan Undangan Negeri DUN ke-14 di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Dr. Mamat turut memberitahu disebabkan peruntukan untuk membina jajaran projek ICRL ini dikecilkan daripada 66 bilion kepada 44 bilion, stesen bukit besar berkemungkinan dibatalkan dan dicadangkan dipindahkan ke Durian Guling. Oleh kerana stesen di Pekalan Berangan itu amat hampir dengan Durian Guling, jadi Pekalan Berangan ini dibatalkan, kita ganti di Permaisuri. Jadi kita ada 6 stesen di negeri Terengganu kita ini dan ada 2 kargo. Walau bagaimanapun, kita telah berbincang dengan MRL supaya diadakan satu kemudahan daripada Bukit Besar ini ke Durian Guling.